Puasa tinggal lagi 2 minggu je. You all dah turun berapa kilo tu? Untuk puasa ni, Kak Farah target lagi 4 kilo je. Seronok bila jaga makan ni kan? Masa nak solat terawih tu tak adalah mengah sangat. Rasa ringan je. Okay, hari ni nak buat kuitiau sup guna kuitiau cruise oat. Okay, first kali kita tumiskan 3 sekawan. Lepas tu kita masukkan bawang kisar. Dan serbuk sup. Kita tumis sampai garing. Dah garing tu kita masukkan sedikit air. Kita perasakan dengan black pepper dan garam secukup rasa. Lepas tu kita masukkan homemade fish cake. Nanti Kak Farah share resepi dan sayur-sayuran. Okey, dah siap. Macam biasa Kak Farah akan makan menu berkuah dengan tauge mentah. Favorite Kak Farah ni. Ha, jangan lupa makan dengan isi ayam rebus, bawang goreng, cili potong dengan daun bawang. Jangan lupa cuba tau.